Wow, hari tu garpu, hari ni sudu pula. Lepas ni apa pisau? Okeylah, demi korang semua, jom kita try buat kening guna sudu. So korang perlukan sudu dan eyebrow pencil. Mula kita placekan sudu, terbalik. Lepas tu tempat paling tinggi kat mana, korang just place je sudu ni. Boleh lah kot. Bismillahirrahmanirrahim. Macam tu. Okay, kita try panjangkan sikit lagi kot. Bawah ni, daripada bawah ni tarik ke hujung. Cantumkan dia. Lepas tu korang fill in je kat dalam ni. Blend sikit. So what do you guys think? Okay ke tak? Okay guys, selamat mencuba. Jangan lupa follow, like, comment dan copy link tau.